No. Tinggal motor ke tak payah ke. Oh lemak ban. Sama kata eh. Dah lambat lah tu. Ni biasa lah ni eh. Sikit traffic light. Sekejap korang tak pernah buat. Sebenarnya dah lambat gila tu. Dah aku nak jadi orang pertama sampai sekali. Bila pagi dia buka tu aku nak tolong buka sekali kedai dia. Dia ini eh, killers eh? Ada killers. Hush, killers lah. Hush, killers. Tengok sini, pusing sini, pusing sini. Produk terbaru eh? Ini produk baru, nama apa? Zontest. Made in? Zontest ni made in China. Made in China. 310cc. Pakai apa? Enjin apa tadi? Zontest. Pakai enjin Peugeot. Enjin Peugeot yang tu. Model Ladiva. Start ni dekat ni. Makan je. Tak, apa itu malu. Okay. Okay, apa kena naik tak ikhlas pun boleh. Start atas betul, Tapi kunci kalau kita letak sini. Jangan tak situ, kena letak poket dia. Oh, dia kotak dia tak detect kan? Berat. Tak kuat kan?
Naik kelas. Okay. Okay, kiss fish. Ajar kat tempat ni lah, seat pun dia pakai ni lah, button. Oh, ni button seat juga kan? Seat dia. Semua. So, ni cermin dia kalau kita nak. Sekali lagi. Mustard dia. Dia full atas, full angin lah. Dia full atas, full bawah aja tu dia boleh tengah-tengah. Wah, tak bawa ya. Biasa tu beli dua. Okay, produk terbaru ya, produk terbaru Zontes. Weh. Tolong tegakkan. Ha. Tadi dah makan nasi, makan cendol. Tongkat. Mr. Yong eh? Okay. Okey lah. Eh, kalau balik kampung motor ni relax lah. Untuk long distance sebab dia tegak. Yeah. Windshield boleh naik tu style. Eh, dah boleh beli lah. Macam mana perasaan? Mati enjin. Tu key switch atas. Atas. Tapi, macam tu eh. Okay, lepas ni kita nak test ride apa? Adiva. Ayah nama Adiva, yes. Bukan main-main betul dia. Minci dia. Lama dua roda di depan. Terbalik ke? Terbalik ke kan? Spider. Oh, ada tongkat ke? Dia ada air wiper. Ada. Ush. Ush. Sure, ada wiper weh. Dia ada wiper ni. Oh. Oh, betul. Caught on camera. Tunggu jap. Lagi basah malam. Weh, basah eh. Dia ada lagi kerisauan ketika hujan. Ha? Hujan tak risau lah. Wiper ada. Kalau tu anak sendal. Ulama. Ui boleh. Boleh lepek tu. Sure. Ulama. Acai abad ni. Okay tak? Boleh melepek eh? Ha? Boleh melepek tak? Okay, so ni motor Adiva. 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 Dia tak ada clutch eh? Skuter. Skuter lah. Dia macam skuter lah. Tak ada wiper. Kita tengok aja. Macam mana buka wiper lah? Tekan mana? Tak ada wiper tau. Raya dah jadi. Oh, air dekat wiper. Wow. Dia tak berat pun nak tegak kan. Macam tadi kan macam berat. Tadi berat. Abang nak pun bagi pandangan sikit abang. Boleh. Ni daripada mana? Ni KTM. KTM eh. Okey. Okey. Nanti masuk situ. Tak ada kelas kan? Tak ada. Break je tu. Wah, ni boleh. Ah, ni boleh. Ni brand dari Itali. Oh, Adiva ni brand daripada Itali. Ya. Dia macam confused sikit masa berhenti nak letakkan kiri tak. Dia akan jatuh ke tak? Jatuh. Oh, dia jatuh sebab dia ada dua
Ha. Gambar nampak ni.